Okey. Saya nak tanya kat awak, siapa yang nak aura? Siapa rasa aura itu penting dalam kita punya personal diri? Siapa rasa aura itu penting dalam perniagaan kita, dalam kita bekerja, dalam hubungan suami isteri kita? Okey, ada. Ini dia terbaru daripada Datuk Sri Vida, perfume aura. Oud yang boleh memberikan. Okey, dia ada tiga atau dalam tu dia ada tiga. Tiga yang you all boleh dapati dia punya intense and dia punya note-note bukan sekadar wangi tapi boleh memberikan aura. Tiga-tiga perfume ni daripada bawah ni atas tau. Setiap orang akan memberikan bau yang berbeza walaupun dia pakai benda yang sama. Kalau lagi orang itu dia jenis aktif, dia lagi kuat bau, dan kalau orang tu berpuluh lagi kuat bau. Itu dari segi bau. Tapi daripada khasiat dia, boleh memberikan kita energy. Boleh memberikan kita kasih sayang. Maksudnya dia pengasih. Lepas tu dia boleh menjadikan kita berseri dan niaga. Kalau kita niaga, lakulah sayangku. Sebab kita dah complete dia punya elemen-elemen yang diperlukan untuk persona kita sebagai seorang yang hebat. Pehe tak? Siapa begitu yang dah guna tu, tolong share please. Tolong share supaya rakan-rakan lain boleh tahu. Dan saya nak offer 3 ni. Bukan 600, bukan 700, bukan 1000 satu botol. Tapi 3 botol ni yang awal hanya RM200 sahaja tau. Macam ni. Tapi tak apa. Asalkan you dapat benefit dan kita semua dapat manfaat insyaAllah atas izinnya, you akan rasa bagaimana nikmat, bagaimana perubahan after you pakai ni. And then kalau siapa yang ada saka hatu jembalan tu pakai spray lepas mandi, you tengok dia punya perubahan. Bukan sekadar harga RM200 saya nak bagi, tapi saya nak bagi free gift. Nak bagi muka berseri, nak bagi bibir seksi, saya bagi you free gift ini. Saya akan bagi percuma lipstick dan sabun tomato ini. Nak bagi muka berseri kan? Nak bagi muka berseri putih, hilang jeragat semua, pakai sabun tomato, lepas ni you beli. Tahu? So, ni saya bagi free, gratis. So, nilai ni RM90. So, berapakah nilai minyak wangi 3 botol itu? You kira sendiri. Tapi, yang pentingnya, result you boleh dapat after you pakai perfume ini. Siapa nak WhatsApp segera, offer terhad. Okay? Dapatkan perfume aura. Papillon dia sui, okay? Bholi si surat, aankhon mein masti, aaye haaye.